Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mu'alimah Asyiki. Okey. Tanda tangan, baca doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma afta' alaina hikmataka wa ansur alaina min qada'ini rahmatika ya arhamar rahim rabbil sharri qadari ya sayyidi amali ya rabbi lisani rabbil zidni ilman wa tuhni fahman ya alani min al muslimin Amin. Okey, semua dah bersedia. Semua dah bersedia. Dah. Senyap je. Okey, hari ni kita akan masuk topik baru, iaitu apa dia? Siapa tahu? Tak tahu. Ha? Hari ni kita nak masuk tajuk baru. Tajuk apa? Siapa tahu tajuk apa? Tajuk magnet. Betul. Okey, hari ni kita akan belajar tajuk magnet. Okey, sekarang semua boleh keluarkan buku teks. Siapa tak ada buku teks boleh tengok dekat skrin. Saya tak nak buka buku, saya nak tengok skrin. Okey, hari ini kita akan belajar magnet. Pernahkah kamu mencuba permainan ini? Saya hampir dapat ikan ini. Wah, saya dapat lagi. Bukalah mulut. Bagaimana ikan itu dapat dipancing? Macam mana, bagaimana ikan ini dapat dipancing? Sebab dia ada magnet. Betul. Sebab dia ada magnet pada tali dan juga mulut ikan. Okey. Kita tengok apakah gunanya magnet. Okey. Kita tengok. Mari kita belajar tentang magnet. Okey. Magnet berguna dalam kehidupan seharian kita. Okey. Kita tengok. Dekat sekeliling kita ni ada benda yang menggunakan magnet. Contohnya seperti apa dalam gambar yang pertama ni? Dalam gambar pertama peti sejuk. Betul, gambar peti sejuk. Kalau awak tak, kalau awak perasan, bila kita buka peti sejuk tu, bila kita tutup balik, dia melekat. Dia menggunakan apa melekat tu? Menggunakan? Dia menggunakan magnet. Dia menggunakan magnet. Kalau awak perasan dekat tepi pintu tu, memang kita tak nampak magnet. Sebab dia, sebab dia dah tutup dengan macam span tu. Okey, tapi dalam dia ialah magnet. Okey. Sebab itu bila kita tutup, bila kita tarik dia macam agak melekat sikit. Sebab dia pakai magnet. Okey, contoh yang kedua. Gambar apa ni? Contoh yang kedua. Tanda? Gambar tanda nama. Tanda nama. Kalau awak perasan Mu'alimah kan ada tanda nama Mu'alimah. Mu'alimah punya tu menggunakan magnet juga. Tanda nama ni dia boleh menggunakan magnet. Sebelum ni kita pakai pin. Pin yang ada jarum tu. Okay, sekarang dia menggunakan magnet. Menggunakan magnet pun boleh juga. Itu salah satu kegunaan magnet. Lagi apa? Kita gambar yang ketiga. Gambar apa ni? Tu gambar kotak pensel. Okey. Kamu boleh ditutup rapat. Macam mana kotak pensel ni boleh tutup rapat sedangkan dia tak ada butang
ataupun dia tidak ada zip. Ada magnet. Kalau kita tengok dekat penutup dia ni, atas sini ada magnet. Bawah dia ni pun ada magnet. Sebab itu dia boleh tertutup dengan caranya ada magnet. Okey, kita tengok gambar yang keempat. Guna skru ini jatuh lagi. Kenapa muka skru jatuh lagi? Magnet ini magnetnya boleh memegang skru. Gunalah pemutar. Okey, dengar. Pemutar skru ni asalnya dia tidak ada magnet pada hujungnya. Okey, kalau yang baru dia ada magnet pada hujungnya supaya bila kita nak skru dekat tempat yang tinggi ataupun yang terlalu bawah, okey, bila ada magnet dia akan mendekat pada skru. So senanglah nak pasang, tak adalah skru tu tertanggal. Okey. Selain daripada empat-empat gambar ni, apa lagi barang yang menggunakan magnet? Berikan contoh lagi barang yang menggunakan magnet. Apa dia? Magnet ialah apa? Tampal gambar. Tampal gambar? Gambar dekat mana tu? Kotak pensel. Kotak pensel selain daripada dalam buku teks. Selain daripada peti sejuk, tanda nama, kotak pensel dan juga pemutar skru. Selain daripada tu, Fawaz Hadi. Selain daripada apa lagi? Awak rasa apa? Komputer, adakah komputer mempunyai magnet? Kalau komputer mempunyai magnet, susahlah jari awak nak angkat pergi mana-mana, semua dia melekat. Handphone? Tak. Tak, iPhone ayah saya ada magnet, betul? Cover telefon, dia punya cover tu kan? Betul tak? Okay, ni telefon kita. Okey, ada yang telefon boleh tutup buka tu kan? Itu pun menggunakan magnet. Lagi apa? Beg tangan. Peti sejuk. Beg tangan. Beg tangan pun menggunakan magnet. Selain daripada zip, dia juga menggunakan magnet. Mana beg Mualimah? Beg Mualimah kat atas sana. Tak boleh nak tunjuk. Sebab beg Mualimah tu pun menggunakan magnet. Okey, macam yang Asriah tunjuk. Tunjuk Asriah mana? Itu ialah dia punya belakang. Belakang tu ada magnet. Okey, dia boleh tampal dekat peti sejuk ataupun mana-mana besi. Ya, semua orang ada kan kat rumah. Okey, kita tengok video. Semua boleh tutup mic. Mualimah nak tunjukkan video mengenai kegunaan magnet dalam kehidupan seharian. Okey, tutup mic. Tutup mic. Nak buka video sayang, tutup mic. Okey. Sekarang. Safia, okey, good. Mualimah share apa ni? Inilah. Tutup mic, jangan buka ya. Jangan buka. Tak dengar. Okey, kita tengok magnet dalam kehidupan kita. Ada objek menarik saya. Magnetlah namanya. MAGNET dan magnetlah namanya. Ada objek menarik saya, magnetlah namanya. MAGNET carilah magnet di rumah. Magnet-magnet di merata tempat. Lekatkan nota pada peti sejuk.
pastikan penutupnya ditutup rapat. Jika anda perlu menutup pintu, magnet memegangnya dengan betul. Anda boleh menyematkan tanda nama pada kemeja anda, tetapi menggunakan magnet juga. Magnet ada di merata tempat. Tolong jangan terpedaya. Apabila anda ke sekolah hari ini dan menutup kotak pensel anda, ingat magnet yang menyebabkan ia ditutup supaya pensel anda kekal di dalamnya. Sama tak yang kita bincang tadi? Okey, mengenai kegunaan magnet dalam kehidupan kita. Okey, itu pasal kegunaan magnet. Okey, yang ini kita akan belajar pula jenis bentuk magnet. Okey. Yang ini ialah bentuk magnet. Okey, bentuk magnet ada berapa semuanya? Boleh buka mic? 6. Pandai, ada 6. Okey, sebutkan satu-satu. Kejap, Maimah besarkan. Magnet bar, magnet bentuk U, magnet butang, magnet cincin, magnet ladang, magnet bentuk U, magnet butang, dan juga magnet cincin. Okey, kita tengok magnet bar. Magnet bar dia bentuk empat segi, berbentuk empat segi. Ha, itu ialah magnet bar. Sekejap ya. Okey, itu ialah magnet bar. Okey, manakala magnet silinder, bentuk dia macam silinder. Bentuk dia macam silinder. Sebab itu dia panggil magnet silinder. Okey, magnet ladam ni, magnet ladam dia punya hujung dia rapat. Kalau hujung dia agak rapat, dia ialah magnet ladam. Okey, untuk magnet... Kalau hujung dia tak rapat, dia bentuk macam U, itu ialah magnet bentuk U. Ingat ya bentuk dia, maklumat bagi ni. Contoh. Okey, magnet butang, dia bentuk dia sama macam butang. Dia bulat, sebiji macam butang. Sebab itu dia panggil magnet butang. Okey, untuk magnet cincin, kenapa dia pakai magnet nama magnet cincin? Sebab dia bulat, lepas tu tengah-tengah dia ada lubang. Dia seperti cincin. Sebab itu dia panggil magnet cincin. Okey, mengapakah magnet ini dibuat dalam pelbagai bentuk? Kenapa magnet ni dibuat dalam pelbagai bentuk? Kenapa tak satu bentuk je? Sebab apa? Sebab dia lain-lain. Dia lain-lain? Yelah, dia memang dia lain-lain. Kenapa dia lain-lain? Sebab apa dia lain-lain? Kenapa tak semua ni bentuk magnet bar je? Kan senang. Ada pelbagai. Ya, sebab apa dia pelbagai? Pelbagai ni macam-macam tau maksud dia. Kenapa dia ada macam-macam bentuk? Kenapa ada banyak bentuk? Kenapa ada 6 bentuk? Sebab setiap bentuk mempunyai kegunaan dia tersendiri. Sebab tak tahu. Maklumat baru boleh tahu. Sebab dia mempunyai kegunaan tersendiri. Bayangkan kalau awak beli apa ni bekas pensel, kotak pensel tu, awak guna magnet bentuk U, boleh ke letak dekat bekas pensel tu nak tutup? Sesuai ke tidak? Tidak sesuai. Sebab itu dia banyak bentuk. Okey. Cuma nak silap ni. Okey. Itu ialah bentuk magnet semuanya ada 6. Apa Adam? Okey, semua boleh tutup mic. Okey, Buan Yaman nak tunjuk video lagi satu mengenai bentuk magnet. Tutup mic, Safia.
kujaku ke kelas, hampir ku menjerit. Tak sabar ku tunjukkan, ia sungguh hebat. Magnet-magnet ini di meja sepanjang hari, berbeza bentuk dan sangat cantik. Magnet butang, magnet bar, magnet silinder seperti rod. Magnet bentuk U, magnet ladam kuda, dan juga magnet bentuk cincin. Magnet cincin, magnet cincin, nampak tak hebatnya magnet ini. Lihatlah objek yang saya kongsikan, semua untuk kita guna bersama. Magnet butang, magnet bar, magnet silinder seperti rod. Magnet bentuk U, magnet ladam kuda, dan juga magnet bentuk cincin. Magnet cincin, magnet cincin, nampak tak hebatnya magnet ini. Lihatlah objek yang saya kongsikan, semua untuk kita guna bersama. Ya, lihatlah objek yang saya kongsikan, mari gunakannya bersama. Magnet terdapat dalam pelbagai bentuk. Beberapa magnet berbentuk bar. Magnet lain kelihatan seperti silinder. Magnet juga boleh berbentuk huruf U dan ladam kuda. Dua hujung ladam kuda lebih rapat daripada dua hujung magnet U. Magnet berbentuk bulat dikenali sebagai magnet butang dan magnet cincin. Okey, itu ialah mengenai bentuk magnet. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Okey, hari ini kita dah belajar dua benda. Okey, yang pertama kita belajar pasal apa tadi? Hari ini kita belajar mengenai magnet. Okey, hari ini kita belajar mengenai magnet. Okey, apa yang kita belajar pasal magnet tadi? Yang pertama kita belajar pasal? Yang pertama, kegunaan magnet dalam kegunaan magnet dalam kehidupan kita. Ada macam-macam jenis barang yang menggunakan magnet. Okey, yang kedua kita dah belajar apa tadi? Bentuk. Betul, Aimi. Bentuk magnet. Bentuk magnet ada berapa? Enam. Okey, sebutkan satu-satu. Yang pertama bentuk apa? Yang pertama magnet bar. Okey, magnet bar. Yang kedua? Yang kedua magnet silinder. Yang ketiga? Magnet ladam. Okey, yang keempat? Bentuk U. Yang kelima? Magnet butang. Betul. Yang keenam? Magnet cincin. Okey. Pandai semua. Okey, kejap ya. Bukan cincin. Kenapa cincin? Okey, magnet cincin. Cincin. Okey, itu saja untuk hari ini. Okey, lepas ni kita akan belajar betapa hebatnya magnet. Okey, dan juga kita akan belajar, kalau awak perasan dekat magnet, dia ada dua warna. Ada warna apa? Ada warna biru dan juga merah. Okey, nanti kita belajar warna merah ni apa, warna biru ni apa. Kita akan belajar esok, okey? Saya tahu. Okey, sama. Allah. Okey tak? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Okey, untuk esok, Mak Limah nak minta awak sediakan barang, boleh? Sediakan barang. Barang apa dah? Okey, semua buka. Hello. Semua buka buku teks.
Muka surat 68. Yang ini. Bukan, salah. Muka surat 66. Okey, Mak Lima nak awak sediakan. Okey, yang ini kita tukar, kayu aiskrim ni tak nak. Mak Lima nak awak sediakan pensel. Bukan pensel tekan tau, pensel kayu. Pensel yang kita selalu sharp tu. Okey, sediakan pensel. Lepas tu sediakan pin baju. Pin baju saya dah ada tu. Pin baju dan juga guli. Tapi saya tak ada guli. Guli? Kalau tak ada guli, boleh pakai cawan kaca. Cawan warna. Cawan. Abang saya kaca. Okey. Dan kalau tak ada macam tu, kita ambil ni sahaja. Apa, cawan plastik. Cawan plastik ada kan? Cawan plastik. Ha. Okey. Ada. Saya ada cawan plastik. Saya tak ada guli. Okey, yang pertama apa tadi? Sediakan apa? Pertama, pensel. Yang kedua? Pin baju. Pin baju. Yang ketiga? Cawan? Baju. Cawan plastik. Guli. Bukan. Cawan plastik. Tak nak guli. Cawan plastik. Tukar cawan plastik. Okey? Cawan plastik. Okey, satu lagi yang keempat, sediakan magnet yang ada utara dan selatan tu. Magnet yang warna biru merah. Siapa ada magnet tu kat rumah? Saya tak ada. Saya tak ada. Saya pula tak ada. Mariman nak awak sediakan, kalau tak ada boleh beli, dia tak mahal pun. Ni ah, boleh beli magnet macam ni yang murah. Dia ada warna merah dan tak nak magnet ni, magnet bar. Magnet bar, okey. Kalau tak ada magnet bar, kalau tak ada magnet bar, magnet butang pun boleh. Tak kisah. Saya nak magnet bar. Tak payah. Awak. Saya ada magnet butang. Saya ada magnet. Apa tu? Cepatlah, dia nak ambil masa ni. Magnet apa? Magnet butang. Okey, senang. Okey, senang macam ni. Hello, dengar arahan. Okey, Mak Lima tak kisah awak ada magnet jenis apa. Janji ada magnet. Boleh? Boleh. Okey, ada empat barang yang awak kena sediakan. Boleh, janji magnet. Tak kisah, janji dia magnet boleh melekat, okey? Sediakan yang pertama, kita nak buat untuk esok punya projek tau. Dengar tak? Yang pertama, pensel kayu. Pensel kayu. Yang kedua, pin baju. Dengan cawan plastik. Yang keempat, magnet. Tak kisah magnet apa. Kalau ada magnet kat rumah, pakai je. Okey, pakai je magnet apa yang ada kat rumah, okey? Boleh. Boleh Farish. Tak kisah magnet jenis apa. Nanti yang penting dia magnet. Okey. Kita akan buat untuk esok tau. Ya, yeah, nanti Mak Lima bagi senarai untuk awak sediakan awal-awal. Okey, lepas tu nanti keluarkan buku nota. Kita akan buat jadual, okey? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Tadah, tangan, baca doa. Selepas belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama. Sama-sama.